Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam mengumumkan pelantikan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob sebagai timbalan Perdana Menteri. Perincian lanjut mengenainya bersama Buma Wiyin di Kuching, Sarawak. Buma, apakah reaksi pemimpin Bumi Kenyalang berhubung pelantikan tersebut? Farha, Segala keputusan kerajaan persekutuan yang membawa kebaikan kepada rakyat di Sarawak pasti disambut baik. Baik sebelum itu kita ikuti laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat semalam. Kerajaan Negeri di bawah pimpinan gabungan parti Sarawak GPS menyambut baik keputusan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin atas pelantikan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob sebagai timbalan Perdana Menteri. Naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Sri Dr. Steven Rudi Utom berkata segala keputusan Kerajaan Persekutuan yang membawa kebaikan kepada rakyat pasti disambut baik. and we must make sure that we support the government that can stabilize this country. That is our main aim. And uh, whatever is happening, we must make sure Malaysia is stable. Malaysian government continue to be one of the most stable government within the Southeast Asia. That is most important. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan di Pusat Pemberian Vaksin Industri PPVIN di Pasaraya Maidin Petra Jaya Kuching hari ini. Sementara itu mengenai program vaksinasi Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom yang juga Menteri Utiliti Sarawak memaklumkan beliau yakin dengan liputan... Sementara itu mengenai program vaksinasi Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rudi Utom yang juga Menteri Utiliti Sarawak memaklumkan beliau yakin dengan liputan vaksinasi yang meluas, kes jangkitan harian COVID-19 juga dalam lingkungan 200 hingga 300 kes sehari dalam tempoh kebelakangan ini membuktikan Sarawak berupaya mengurangkan kes jangkitan dalam masa yang sama memperhebat program vaksinasi beliau berharap dengan usaha ini Sarawak dapat memasuki fasa 2 pelan pemulihan negara PPN yang membolehkan negeri ini membuka semula sektor ekonomi di bawah prosedur operasi standard fasa 2 PPN dalam pada itu PPVIN Maidin Petrajaya yang berkapasiti 1000 sehari menyasarkan memberikan suntikan dos pertama kepada lebih 3000 penerima vaksin sehingga Sabtu ini. 38 orang atlet yang bakal mewakili Sarawak dalam sukan Malaysia Sukma di Johor tahun depan menerima suntikan vaksin COVID-19 mereka semalam. Dan kumpulan ini merupakan sebahagian daripada atlet yang bakal mewakili Sarawak pada temasya Sukma Kelak. Menurut penyelaras Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian Sibu, JPBB Sibu Dr. Anwar Rapai, sebahagian daripada atlet dari bahagian Sibu sebenarnya telah mendapat suntikan vaksin lebih awal di daerah masing-masing. Baik sementara itu, masih terdapat beberapa atlet lagi tidak dapat diberikan suntikan vaksin kerana masih berusia di bawah 18 tahun. But the most important thing that we want, we want to give vaccination to them early because they need to come together later on for centralised training. Uh, that is crucial. In fact, the centralised training is ongoing. They have to break off now because of the MCO. Dr. Anwar ditemui pemerintah RTM selepas meninjau proses vaksinasi untuk para atlet yang dijalankan di Stadium Tertutup, Sibu. Beliau berharap apabila PKP dilonggarkan kelak latihan berpusat akan dapat disambung semula bagi memastikan setiap atlet Sarawak dapat membuat persediaan secukupnya. Program vaksin ini atlet lebih mudah untuk pergi ke kejohanan-kejohanan di luar dari Sarawak. Uh, ataupun di luar negara lah uh, bagi me bagi meningkatkan uh, tahap prestasi mereka. If our finish our second dose, this mean we can do our training, our fully training, then preparation for our next summer. Dr. Anwar yang juga Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam turut mendedahkan program vaksinasi bergerak semakin diperluaskan di Sibu kini pusat pemberian vaksin bergerak dibuka selama tiga hari di Swan Square, Sibu, manakala PPV bergerak Dewan Fucao juga akan dibuka bermula 12 Julai kelak. Selain itu, hospital swasta KPJ Sibu juga telah mendapat kelulusan untuk meningkatkan pemberian dos vaksin harian kepada 1,000 dos sehari. Dr Anwar juga turut mencadangkan kepada KPJ Sibu untuk mencari lokasi sesuai di kawasan Lanang Sibu bagi memudahkan penduduk di sekitar kawasan itu mendapatkan suntikan vaksin memandangkan dua pusat vaksinasi terbesar kini berada di pusat bandar Sibu. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM terus komited melakukan penambahbaikan secara berterusan untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat Sarawak terutamanya ketika menghadapi pandemik COVID-19. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak yang baharu, Datuk Dr. Mohamed Sapian Mohamed memberitahu, kerajaan negeri termasuk agensi kerajaan, swasta serta sukarelawan telah banyak memberi kerjasama kepada KKM khususnya dalam mengurus pandemik COVID-19 di Sarawak. Dan sekarang ini pun kita telah apa ni memberikan suntikan lebih kurang 1.6 juta dos kepada rakyat Sarawak. Dan kita telah melepasi kalau ikut ni ambang untuk vaksin tu untuk Sarawak kita dah melepasi ambang lah. Insyaallah, alhamdulillah. Ini juga ini kerana komitmen daripada kerajaan negeri yang sentiasa memberikan bantuan dan panduan kepada kita untuk melaksanakan apa ni aktiviti COVID -19 especially vaksinasi dan masa sama kita juga tidak lupa untuk meningkatkan lagi kita punya tindakan kawalan dan pencegahan untuk penyakit COVID. -19. Datuk Dr. Mohamed Sapian Mohamed memberitahu demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Beliau dalam pada itu juga berkata pelbagai isu berkaitan COVID-19 dibincang dalam pertemuan tersebut dan beliau yakin KKM akan terus meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan dengan lebih efektif di negeri ini. Justru itu beliau berkeyakinan dengan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK di Sarawak yang kini berjalan lancar akan dapat mencapai sasaran 80% penduduknya menerima vaksin menjelang penghujung bulan Ogos nanti. Kunjungan hormat tersebut merupakan julung kali diadakan selepas Datuk Dr. Mohamed Sapian dilantik sebagai pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak yang baharu berkuat kuasa 14 Jun lepas menggantikan Dr. Chin Zin Heng yang bersara wajib pada 21 Mei lalu. Tabung Baitul Mal Sarawak TBS komited menyalurkan sumbangan kepada setiap lapisan masyarakat yang memerlukan bantuan sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Pengurus Besar TBS Datuk Abang Muhammad Syibli Abang Muhammad Naili memberitahu setakat enam bulan tahun ini sebanyak 10.7 juta ringgit dibelanjakan bagi tujuan meringankan beban golongan terjejas dan jumlah tersebut diagihkan kepada lebih 12,000 penerima termasuk ketua isi rumah dan individu di seluruh negeri ini Sesiapa yang menghadapi masalah kesulitan memang kami menggunakan baton-baton kami yang ada ini untuk meringankan beban mereka sama ada ada bendera ke tak ada bendera ke kita akan turun membantu asal kita tahu bahawa mereka orang yang memerlukan Tambahnya dana-dana yang ada pada TBS buat masa ini bagi membantu menyediakan makanan asas sahaja sesuai dengan matlamat TBS. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di TBS Cawangan Petra Jaya Kuching. Sementara itu beberapa penerima bantuan yang ditemui berasa amat bersyukur dengan bantuan yang diberikan oleh TBS dalam melalui tempoh sukar ketika ini. Bagi sehat Ben, bantuan bakul makanan berkenaan dapat meringankan bebannya yang merupakan seorang balu dalam membesarkan anak-anaknya. Hey, Terima kasih dengan Bati Umar untuk bantuan kami. Kami bersyukurlah anaknya. Pada masa itu kami siapkan kuih, benda. Bapak ajakkan bagi kami. Bah. Syukur Alhamdulillah kerana dapat bantuan itu saja. Ya jalanlah. Terima kasih banyak banyak-cora nak bantuan mana, sebongkong wangnya, meringankan beban. TBS juga mengalu-alukan sebarang pertanyaan daripada masyarakat yang memerlukan bantuan makanan untuk segera menghubungi talian 082 682 861 atau berkunjung ke cawangan TBS yang berdekatan. Program food bank merupakan program tahunan yang juga tanggungjawab sosial korporat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Cawangan Miri bagi memberi bantuan kepada golongan yang memerlukan. Menurut Ketua Cawangan KPDNHEP Miri, Joe Asmi Jamil pihaknya mengenal pasti kediaman pekerja kontrak di kawasan pembinaan perumahan di Tukau yang memerlukan bantuan makanan akibat terjejas ekoran pelaksanaan perintah kawalan pergerakan. PKP. Nanti dia akan berterusan juga lah program yang berterusan. Mana-mana yang ada apa tu uh, pihak-pihak yang tampil untuk memberi sumangan, so kita akan ambil, kita akan buat serahan pada mana-mana yang memerlukan lah. Program Food Bank ini adalah yang pertama dilakukan untuk tahun ini namun ia akan dibuat secara berterusan untuk membantu golongan yang memerlukan lebih-lebih lagi ketika rakyat masih berhadapan dengan cabaran pandemik COVID-19 dan PKP. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menyerahkan bantuan makanan kepada pekerja kontrak yang terjejas kehidupan dengan PKP di Tukau Miri semalam. Tambahnya setakat ini penyerahan bantuan tersebut berdasarkan maklumat yang diterima daripada orang awam namun sekiranya terdapat tempat-tempat yang memerlukan sebarang bantuan pihaknya bersedia tampil membantu pada setiap masa. Sejumlah 46 buah keluarga pekerja kontrak telah diberi bantuan barangan makanan dalam kunjungan itu. Terima kasih meh naga ya kita tahu kita tahu bagi rata-rata lah. Anak ada sikok, anak ada sikok tak, anak bekerja. Bagi sama Laban sida sudah mantu kita sudah cukup manis nah. Baik saudara sekian berita dari Sarawak kita kembali bersama Farha di Angkasa Puri. Silakan Farha. Terima kasih Buma.